أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم، وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، والله بما تعملون خبير. صدق الله العظيم. Semua orang ada matlamat. Masing-masing ada sasaran. Kami mula di garisan yang sama, semua syarat motivasi. Ada kelebihan sendiri. Masing-masing tunjuk potensi. Perjalanan menuju Menara Gading tidak mudah. Ada yang hampir berputus asa. Hampir. Seperti mana ibu ayah juga penguat semangat. Nasihat demi nasihat diberi oleh ayah. Menghadam nasihatnya, ternyata kami mampu bangkit setelah jatuh. Lantaran itu, jiwa futur kembali berjuang. Utamanya sahabat, belajar dan kongsi ilmu bersama. Bila jatuh, terus disambut. Susah senang, mereka tetap ada. Akhirnya, kami berjaya ke garisan penamat.